Kenapa ya hati ya? Tolong. Ya hati kedegan bening iru ni. Sakar bani. Walak mana ni? Ai di arah. Ya ati. Ayo tenawa. Target locked. Ini katang juning dua kebok dini karon. Katang rabani nag ana. Katong isa. Dua man lang kabuok. Nakurat terbas ya. Suruh mati trigger nih, melekak Juni. Balin sah.